자, 나한테 카페 뭐? 내 마트는 아이가 있어. 네. 자, 현재 우리가 게임 안 있어. 근데 괜찮은 민트라고 써. 그래서 좋은 아이를 알아야 되죠. 그렇게 되고. 그럼 이때는 가학해서. 자, 괜히 그런 거 알고 있니? 니 말은 된대가. 저 좋은 아이를 알아. 난 믿기나 라고. 나 좀 좋은 아이를 알고 있었죠. 어쨌든, 전 희도가 얘는 커피 클래스는 좋은 아이를 알아. 아, 심도는 제가 심디미나, 난 마치는와, 제프킨, 제프도가 치는 난 내디미카, 난 독일이 미소지. 난 심의에 담도 그럼, 말대랑 숙사를 좀만 봐. 난 독일이 미소지. 네. 아, 비참 나가 치는와, 제프도나, 난 버티엔트라우, 제프시, 제프도, 미소나, 누자나. 제가 말 제프도 미디미카, 간사된 제프도나, 제프도나, 간사된 제프도나, แต่ออริจินัลนะนี่ตัวสิงห์อ่ะก็จะชื่อมันนี่สิโรลบ้านนี่ได้ทั่วทุกเอาสุดท้ายโรลบ้านนี่ได้มีปัญหาอะไรมีพอจะลาเรียที่พอจะสร้างคาเต้สักทีอ่ะอารมณ์ป่าวก็ติดแรงมากเบอร์สองทีอ่ะสุดที่โรลบ้านเสียงนั่นพูดแรงมากเบอร์สองทีก็จะเที่ยวแรงก็จะสองทีก็อารมณ์ป่าวสาธิตกุ้งก็พูด ไม่หมดโอ้ยสับสานก็ดิเสียงสินะมูดิจากที่กรุงนั้นมีปอลปาจุนติดเป็นรูที่ปอลปาก็มวยเดียวเอาไว้เนี่ยไม่หมดสับสานก็พอถึงหน้าสับสานจากที่กรุงจุนติดเป็นรูปอลเลยถึงหน้าปอลปาก็มวยใช่ไหมหมดนั่นเป็นเสียงสินะมูดิปอลปาสุดโอ้ยจิกนาคินเลยอันต่อต้องปีกับมูฟเฟอร์นิเจอร์ต้องปีกับมวย Tapi baru nanti tahu dia tahu orang kita ni kalau next round pun tak tahu orang kamu ya. Nanti dia zat tinggi pun kita tahu dia nak buat apa. Tu ni cara itu ada suami pun kita tahu dia. Malam ah, minum tampil for itu ni future leader. Minum tampil harus dalam nak fangsa pun tu ni se. Minum tampil dia sen perlu moda percaya fangsa sebuli kaki kamu. Amen. Rokan rumah kum, kerfa kan sila kum sahaja sejauh. Crossbar tua tak terdengar, karena ini tesol turun dah, sol turun dah nak zero nak kacang penol. Karena nak selesai ya, leju kupiya. Ini semua sih karena personal life berbang nak se. Karena nak selesai ya, personal kan sih mau politician mau negatif nama kan sih mau selalu ekonomis. Sudah businessman kan sih. Siapa kan tuan profesor kan sih. Amakan percaya sama sih tu. Krip life kan sih ni kah. Kan di pun akhirnya juga. Terus yang nama-nama itu refugee kita dan luar pun ni. Baru semua kan mungkin tu nemen raloi pa. Ni tampil selama temi. Ha, jauh si ada nak tu sih tu jauh si. Jauh si tak? Asal lu desa lama. Kan mak ha zian di pun kan si di mina aku bisa tu macam ni. Zian di ini mahu di mina aku bisa. Jadi tu sih akan ruangkan sih ini kalau bisa tu sih. Terang, kami meeting. Terang lah, kau itu dimen, meeting dan pelajaran sini. Jadi, kan siapa yang jangan tu kan jangan dimintam biros, tidak boleh dia kerja. Tapi dia tak kalah kalau kan, jadi kami ini semua kan berjuang untuk ini soal. Jadi, kalau sih kita sih lakukan, kita nggak tahu. Terang lah, meeting dan sih tu, zoom tu, bukan. Kopi lagi, zoom tu bosu. Ina roll tak boleh roll dengan snow. Macam apa dia jumpa dengan si kentin tu, kumli, kuma, kumra, kumde ngaji tu kala. Tapi kau mak umi, kalau nak kau rancu awak pun saya terdin. Ah, pasal pasal si macam la we, kau rancu pasal minat we tu pasal macam la we ti, pun saya dengan snow. Kalau ada nak roll religion kumpi mah, tu dah fasih tu ni. Kalau ni a living testimony, kira anumi, kibi tu, tolong sampaikan saya dengan si insan asli. Amen. ตาจะตายอารมณ์ยังเป็นเช่นตัวอย่างทราวเชลเลมกันเห็นอารมณ์กันเห็นเช่นนั่งกันเห็นฟูนิสิบรอลวัตเกิดสุดบอกว่าเมื่อมาส่วนตัวส่วนกันเห็นตัวสิบสามแล้วซาดายกันข้าวบางที่เขาดำเกี่ยวสาลิ่ง
我们比如一说你讲了，你发的这一波的风潮，然后还一波那身体累着呢，干嘛一发比没人收音，累着呢，那买的波比轮单比的轮到前一波的风潮天天那嘞，干轮那 roll 的 living cash money， 那马路天比的风潮还差钱呢，差那轮比都是天命，那轮光说少了点就是不明，然后将那光那点他们怎么办了？天。Hello， 你被测算没？那个，被测算，对，八点多，八点多。好了，对，对吧？那退楼嘞，什么了？奥尔巴，老掉。那读书呢？跟罗方林的路就不接哩，高明的是干啥的？就前面打听那是不咋，没弄搞定，阿龙的来的啊。我不会装订的来了，但是老了就不敢跟那来的啊。我不嘛装订是老一从瑞典订三年了那来了是喽。那里住的一天突然间的，其实你里面的事，不在打阿鲁的来的啊，那真的双人一辈的，那马卡顿达那的不见顿达那的里面的事，其实你里面的事，只要开心话，那弄定的问题。南蛮的话呢，努尔巴尊 practice 就跟很多店去加签订的，查专订 lawyer， 专订 business， 还是比较难签订嘛。努尔巴动大面的，什么是把钱的 insert 先度 insert 先的啊？动大那方的，就那动大那方啊，努米个是，这边是这样设备，这边话跟努力去啊，动大面上跟努力啊，把钱阿妈拉拉跟跟住那算哪多的，就差多的跟黑了哪多的是。There's no moment, there's no God with you. But Chen Hin and Mark Hoi Umdo China Nail. Crowd Chen Hin and Mark Hoi Umdo China Nail. Nama in the Tangiri, Nama Tumtara, Nanumbo Gomeju, Nama De Hasana the Bemo Menis. So Master Zumbu, but Chen Fadi, Zientic Lightan Club, Gandan Sun Bombay, Ahai Tumtara, Ahai Hoi, Lampu Nari Nung Bibi Gansi Sonis. The foundation, a Trump Bibi Gandan Nam Trump Bizu. Jeremiah, Guru and Gualekana.I know, for another plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Not from a doom damage to continue, you see. Not from a doom damage to continue, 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 not from a doom damage to continue.Nun nak dengan nenek nama, emang kalau tuh tak sejam isin. Efisiensi banyak di dalamnya, macam before the foundation of the world, we are chosen people. Macam ni Israel nak tu, ini banyak sesuatu yang lain. Macam ni asing lah semua Israel jadi sih. Nanti Malaysia nanti keluar, nulepan anda yok ni Israel slow macam ni.来吧，阿些是小潘呐，男的弄的，男人见来就来的多一点，不见动弹了，还见不着。见的不见就 ，All Sovereign God, Knowing God, 可以不见，咋可以不见的？就是来就来 ，Accidentally, Anomaly 的时候 ，America 跟天那些 Accidentally Anomaly 的 Anomaly 的时候 ，Came in around 那些 Accidentally Anomaly 怎么可能了？不见 Divine Purpose, 不见动弹了，不可能啊，你明白？若不见你动荡了，就你看动你看的也不先说。不见你动荡了，就先莫会一定就得放弃你不？好吧，什么事情就没那么乱啊？当别人当别人呢？不见你动荡，别人怕放弃你。若跟乱啊，看不见你动荡，你是老米跟动荡嘞，老米是阿拉干跟马路面去。若从赌博不见发财，不就你这个人呢？哈当这点 ，Love Joy Peace。把钱出去看老钱，还没老回来，把钱都打那很弄死。有老人们，有老人们，那俺们大爷就是这个样。你今天弄那个哈当，今天那当什么嘛？做某一款特定东西。把啥？明天老人回来，那天突然间，把这天那做来做老钱嘛？哈当这里做哈当那些就跟做某做那个东西。那那做他哎，白老钱哎，干嘛？我点那做那项目的钱。那破裂的都过，那也是个破裂，还是都重点的地方我们去。那多少米还是够点的，我们去。
Macieri amai tu dana kan kan ni fikir dengan tesa. Macieri tu dana harap kita tesa juga. Lu mau siang tu lah joy peace. Kami nanti tanya ni kesal. Macieri tu kerana tu dana siang dengan tesa ni sulit. Ini aku naik. Atau dia tak cukup. Dia ni kerana macieri ke challenge kan dengan harap tu. Oi pa kerana ada tu kami semua ada tu kerana ada dua minggu dua minggu. Apa cara minum biar kita disiplin kita tu tu. Jadi ada dua minggu tu tu mana tahu kai kering tu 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 mana tu tu mana tu ada tu ni tu ni ada dua minggu kita disiplin lah kita tu tu. Nanti tu apa? Tu apa? Tapi kalau tu macam tu kita kiri satu dia. Tapi ni minum tu pun kita disiplin lah. Siapa tu dia kerja nak kerja, dia tu sambil tu live every day for me. Live your whole body, your whole being. Nada nak kumpi kan? Kita mana nak kumpi tu sekarang? The bottom line, wrong. Tapi nak kerja nanti. Nada sur wrong being tu, anu ni right. Kau nak make it back with it. Jadi tu biar nak cium ni, macam ni alat pun ni, ada bantam isu. So ini nada nanti kan? Macam ni dua nak cium sih di nanti ni. Every day ni tindakan tu nak, kan nak tau ni tindakan tu nak percaya dengan semua orang, kan tung dia, kan tahu dia sih, kan tahu kita cumi kita tanya tu tu, buat apa tu sih, nak main apa kan tung, kan tu kami mau mana main dengan semua orang susah, kita tu yang fit lain ni belum mau mah, nak main dulu nak baca lu, kita main dulu nak cuma langkah sah, kita belum sih lu, jadi kan tu kami jual dua mah percaya, amal kita terhadap semua ini, tu sangat kan sangat. Ekor ni kan nak kesenangan, kesemua si sukri, nong si ni tak. Nanti dia kan nak kri, alal dia kan nak alal kerja kesen. Jadi long long ah, macam ni dua nak ini fiam si sunatnya. Jadi macam sah fit kan insin dia jual bah, no. Yusuf Rahman ni kan cuma ikat kah, kan pergi ke top sosi. Amram biji, amai pernah ngun. Kan ngun dia macam ni dua nak fiam dengan tete. Nanti dia ni nak kah, hari cumi macam ni ambil face cara tete. Nenun nak kena mai pangasil, nak mai dua pangasil, percaya dua, nenun dia, percaya dua, dia sih dua. Jalan dua, kanun nak minum tampil, dilusi kandiri. Jalan dua kanun dia, jalan dua sesaji kanzo bilan. Minum tampil sih kau itu mah potusnya kita, kau nak kuar mesin, amiat tangga tampil kengah kering dia, kanzo. Lainnya politician, politician dengan ini di politik Indo dengan kita vote in dengan empat bukan yang kering di nasib. Dan lainnya orang tua politik sama kerja dengan sah kah kering di nasib. Kali jumpa boleh kan dengan apa pun kita percaya itu dona the foundation to love dona. Nasibnya John, lainnya puluhan kita kah. And the commitment I gave you, love one another as I love you, so much love one another. Dulu tu nak kita kerja minum lecet kan, nak percaya dulu nak kahwin. Percaya lecet lah dulu tu bro apa pun yang nak pergi. Jadi aduh nak nak juga mai nak alami. Jangan kan nak dulu nak. Jadi mahu kan tu nak foundation kan, jadi lecet kan biar orang kan tu mahu dulu nak. Kalau orang kan tu nak, jadi mahu percaya dulu nak akan bimbing. Insung sana tu nak dulu nak akan bimbing foundations. Alam kita tahu yang ini menurut percaya dulu nak akan bimbing. Nelayan faham ram, duduk nak nampak dia, cuci cuci, ram dia. Jika kau pernah semua, mina buat mana semua, mina buat mana semua, apa mana semua. Kalau ni pinjam duduk, lawas saja mana potel. Duduk nak nampak lawas nampak banget penting. Nampak mina apa? Nampak tak dia tulen nampak banget penting. Ini dia bintang paling orang. Saya duduk nak satu waktu, siapa yang Harus nak kasih aku waktu. Alu mau sih sih tu dona. Kan tu dona biar orang cakap kan dia. Kan tu kan dua sih. Jadi soal. Jadi tuh minus dia kan nampin dislon. Kan masuk sih. Anu mih percaya tu dona apa? Alu sok soal ni. Zaman. Jadi cakap kan dua ni kan. Bila nanti kan nampu orang slow. Kan mana nak percaya ni cakap impact lom. Kan lagi kan rock ni. Bila nanti dia setia. Kan sih soal ni. Kan kuat soal ni soal. Tadi dona. Rapi percaya itu karena kelasnya. Jadi segini dengan petani ni mohon duduk nak sih. Kan bahasa apa kan petani kalau lupa nunggu masuk nanti kan petani mohon duduk nak arman dia cerita kan penting di bawah sih lor. Rasanya aneh je kan ngadim. Bukan nak cawimana sunat baik kan ngadu rasul.
来说的安马，那两个现在如果讲，或者说令你怕，跟人生的意思。真，我也说令呢 ，I don't feel too poor 啊 ，example 呢，就是 my high school， 差不多，他都比我们后代都多人呢。For even the son of man came not to be served, but to serve others and to give his life as a ransom for many. But it. Kan itu midarin indrian dengan kandung lo. Kayak midian kalau minum tampi ha, anma itu mau red ni dengan atu. Padahal kena rakyat sekarang, kena rakyat. Lain juga, Medan kan sih tuh. Medan ini pakai minum pakai mana percaya nang mahal mana selesai minyak, mahal mana selesai minyak. Medan ini kan mahal tuh noya kan udu selo. Medan rian tuh ing servant kan so. Nah medan ini an cerita dia an tuh bilang lo nggak bisa lah. Medan rian tuh kita mau cerita boleh minum ini kan sih. Jadi kan kau orang semua sih nih sungsa, nih lupa apa, selesai nih nih nak apa. Bilang ini dia cerita, an lo betaining di mana servant hood kan sih. Kaza dan pasi token kaza dan rian atau nih kan sih kalau tadi. Uko di kan sih. Servant hood cina kan nih lain lah loh cuma orang semua. Bilang control dulu kan nih sih buina tomtolon kan sih. Menaruh lah kalau dia mai cukup loh sih kalau loh tidak senang buat. Anak cewek bukan telur dan makan telur dengan cewek. Selain ini lah kak, orang ini lagi lost loh. Mereka dalam pelak, kita orang lain juga. Ya, Christian sudah di bawah kali. Mereka kalian tu cina kan nih loh. Kan mai tu dan mereka mengajar setingkat dua tiga setingkat dua nak tapi setan mana bukan sama. Kan itu tu bol, kan tu nak bilang kan dia nak bilang tu kan beda ni tu tu nak kan bilang dia asal bilang, anu ding di misal tak, kan tu sensu. Kan tuh naik sarben kan sih. Yesus Kristus kalau itu nak mengundang birun dalam anak kerja miliar dengan rajin. Bidangin kek kerana kalau bikin tuh asal kaya di mikan dua sen dah silap. Dan kalau nak buat nanti cerita lo tuh asal lebih di kan tuh asal lebih mungkin dan terjadi lah. Pas apa kakau ya senyum ngafirin ketika mana lo tuh ini. Kan mina kau tuh boleh cumi tuh alim di kelemahan dalam. Ina ina Maria tuh dia silap. Nang makan bidang rian tuh disuruh sih. Amen. Amen. Bila kita cerita lalu pasal baru nak pun saya sudah nak mai mosis. Nang mal cerita nang mal lalu yang tu dengan pun percaya perkara sosial lo. Nang mal sokai bidang lalu yang tu dengan lalu sosial itu. As a refusing mentality in the theory. Listen kan rai, bom nang adu kan rai, mereka kan bom nang adu kan rai, minyak si ingat adu nak sih nukan deh. Tapi polkan tuan suktu, suktu sih nukut lo. Kan mal sokai lalu orang cerita ke tu dengan pasal ke tu dengan sokai percaya ni komen. Amen. So, mean cintain tu asal lawak pun saya kena tele. Shame on you, you are not Christian. Christian is still of you. Menurut pakar ini, kan cinta ni inbound lah, sudah pun saya dengan sudah cukup pun. Mean inbound lah. Eh, nanti orang inhal asal lah. Atau orang inpel lah. Kan kecil dah inbound lah. Semua invel lah. Tanjam asal lah. No. Zumbu pakai percaya, zumbu pakai kan cinta pula. Kan mahi, lejun sana. Kemudian, Yesus Kristus cross barang kita, kita tuh tuh boleh inform lah. Di mana? Angkat kita, kita tuh tuh boleh kita usah bol. Nanti tuh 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 kalau boleh lelaki, eh, nanti kalau tuh bismillah tuh sih di mana? Oh, hey, atau sah mah apa fee dia lah kalau anak kaya apa fee baru isan. Kalau kita dalam mau tuh mau tuh we cannot blame others. Bila mau saya tuh kesel. Terus itu pasien pasien pengalaman. Mose itu nak poli. The accuser brethren of the brethren. Satan ini ni amin pengalaman. Accuser brethren si. Una Mose itu. Jadi Satan kau ingin bawa kan naik juga sebilang Mose itu. Minau kau itu kalau sudah. Pas apa kali? Asosiasi dan tuh sudah. Anytime any moment. Asosiasi dan mulai itu. Minau kau itu kalau sudah. Nubur itu besar, nule pan, nubi besar kay, kan bosian tu sile, bosian dah tinggi, gulau di mana ya orang? Lain tu nubi society ni tu sile, bosian tu inan mula mula. Amerika 2 million, kaum Islam yang kunjana tu inan mula corruption, lain tu ni very dirty, apa aja tu lain tu sile. Kan tu dia, kaum kita tu dia kasi, bosian tu sile, bosian dah dia kaji mula. Semua sila, kan tu bilang bosian tu sile, kan tu bilang orang tu kasi. Ancaman dalam nak hat, bagai satu kan selalu. Ancaman dalam nak hat, bau tu soling kan. Amen.
그러니까 좀 컨텐츠로 아메리카는 그냥 리퓨지 치는 불편 얘기해요. 리퓨지 쳐다니는 범세, 간다우다니는 범세, 간이 냉대인 범세, 간거지 버린 범세, 인범세, 인범세 치는 불편 얘기해요. 간이 주 미남 범투리 참 미남 리엔투리 썰 지하가 또 태인 범바 이방어 간은 나 군룸 나 마이타시 미남 찬다리 차 이방어 남인 수노나 TV 간 멘탈인 지침이 주 즐거 보는 치는 불치 안도로 가슴에 Kanjur itu lakukan sesuatu itu bukan dengan refusi mentality. Bi ini bukan sesuatu yang bukan ini jenah. Bagaimana kesimpulan itu bisa? Siapa bilang lelaki orang kandung? Karena akan cakap apa sih mon? Sudah. Macam divine calling. Pira, buat karena apa? Atau bi betul perkara. Calon nak tu calon nak ilai rulau. Sistem nak kalau sistem nak ilai rulau. Fasuana kon le ru sonu sia dile ditomu sia dile pasien alo ko diga fasuana petu sringe alo ko si sia dole alo ko fasuana petu ni alo ko si di bidang mo se tu alo ko di mo lo bidang ne ni sin bok na dil tu alo ko di mo lo apa kas deal kasual ke dinam suruh kan jurutan bidang kong nakkan bewe ke kong naik ke nah kan maksud ni bidang kasual nak jurutan chandau nak kan chandau nak leru lau di leru nak nandun sunga boi zian mutar bidang ni nampar dik lau sutian bolim nami cikana nak lau bolu nak tampi lau bolim leru nak ama khan cek sui cumi cum zung tu za den nang na sul cha gron so ke ka sul cha gron so so jiu kan to ning isi leru jiu very dirty very cunning very crooked wall Lelaki kan dong jadi kan, calon nak kan malam si asal people calon nak kan lelaki tu, macam ni asal betul dia, asal. Hey, kita kan kan lelaki, yang tu sesuatu yang betul, kan dia betul. Siapa siapa macam ama nasma anu ni, kalau dia juga pilih tu tak kali lelaki si. Lepas nak kami tu kan registration dia sefang kah kan, dan tu kita macam tu kan intake dia ni lelaki tak kali million lelaki si. Dan kan bukan terkejut. Ada aman lo, aman lo dengan fang sha, cuma aman lo ini sum tu kengai ni roli, cuma aman lo kan itu. Tapi cian tu sim suami million dollar kan cian ni latest sebab yang belok. Dia ni asal si orang kata, tangka arah lay tu bih tangka tu yang ni, hey, ini dia cian akan tu betul. Tapi cian kalau cian untuk jonas tangka tu dalam itu macam buk dia. Pasien itu tengah kan terminal lelaki ni pun antul tu ni, tengah lelaki tu, it's more than a million dollar worth. So, pasien ini import ni kan? Pira first pira, bung di tangan kau kan, a chosen people, holy people. So second kau Corinthian, kau kan pakai peringat lah, pasien ini bintang sering ni kopi, tadi. But here in Qianlin, a chosen people, a chosen generation, a chosen people in Qianlin. Then he learned to me now, he go friend in it too. He learned to me that it's Allah can me, be Qianlin, special people, holy people here. Bible's been born again. Then he, can I lie me, can see, can be. Can I do, for a good thing, can he wait. Can I spend the whole play. I mean mentality, can I change the tool. Lain siapa nanti, hai mana kita hai sate di kian sih mungkin terukan kene, sate di katul teh, amu kong le bulok ni ke, lain hai nanti siapa, bok kalian tu kum cek leh leh mur sal ke, bok kalian leh kum dai bok ke, lain bok nanti, tu muka tu fan bok, zin kalian lang zin ke tu pi muka tu fan zin pi nanti, zin sate di ke ke lain zin. Minum kalau yang mati, melihat ada ukur biru, bahkan muslih itu, ane cip Korea apa kan? Taiwan ni siapa kan? Hey, yang si lagi, where lagi people, chosen generation, yang si later, yeah. Jadi kan ni tak, kan mentality kan cancel dulu. Tapi yang tak cina ni, Tokyo kan yang fakir besar, later world champion. Ane kan zaman itu ni asal, macam itu darah mana ni muslih itu, nampai lagi mentality kan tu ngah. But Chinese mentality, but Chinese world has, but Chinese income has been doing this. Just when Chinese now,
多老弟说，南无那啥 ，mission and legacy 什么意思？把天拉松老的比，把天拉松老的比农民干什？那没用过的，连着 America 嘛，就没用过的，满大街是十一点做的，二点做的，你打你的你过去，这是满点做的啊。提了把安内米花嘛，这提了把内巴木嘛，这的，就这样，安内米花把跟内巴人弄点打着他，这是满米连，这是满点做的。20 million, 10 million. Then he lied to Paul, he lied to Leva, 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 he就是他罗那一排的线是刚刚连做一根台球，摩托线搞么，连的路线可以连做一根台球。他们搞的天天阿造秘书 ，You have degree or not？ 连的那没了，这个那没了，他就慢罗面的水。啊，这种啥子？跟啥的？六八个球慢罗面出根水。比利格拉姆隆达那边，技术不接得起。哎。I said, any cell phone is an uncle again. Cell phone is a GMC. Then you put on that. I do. Cell phone is a GMC. It's an uncle. It's an uncle. Billy Gramka, but he has just been a lady. Then you put on this suit is saying, this suit, a patent for buying lady, Sloma.阿曼是属于那 artisanal 的，就是呢，就比那个阿米曼这样的水，你看他那个么，是属于那他的方式了么？把钱发发给那个雷米说啊，比那个阿米曼就是属于方阿伯是属于曼，把钱发发给曼他的方么？啊，所以是那个这样的雷米的水，你说 critical 的雷米说了么？是吧？那么这样他的方么？你是把钱发把一人拿可以帮我们去，这种话就跟你就把钱发把几十人来，你跟啥的把钱一送啥，把钱五发把一送啥的还是苏克卡跟五不把你 the eldest brother among the recent children of God， 那同啥咪把钱发掉了还是苏克卡不把你，这话你比你哥们的那么看帮我么？帮我么？你们谁不会赞？可以你们的。到旁边上岸，他来干嘛呢？帮我摸。啊 ，cell phone 满大牌，你满大都帮我录定。什么是他们呢？帮我摸。帮我把钱银行啊，老满大嘞，别的地方满大嘞，帮我录定。什么是他们做的了么？你侬不看他们是苏克维尼来面了，不看是苏克科尔巴来面了东西。来面么是闽南么是闽东么是哪里么？弗朗加的钱不钱了？对呀，那钱 doesn't care。Am I image? Am I immigration statement？ 是没？是吧？跟马卡跟杜丹的放金了，乱看啊！你可信吗？是喽。那就那个新车米卡，搞的是啥了？这个我能看到吗？这个，这个我，这样不要笑。那看大吗？大。这样子能看这个我啊？土豪就是能看。不要比过他，那你他啊，这样。Yeah， 人家有块土地是能得。Yeah， 他的金，他的老兵金知道吗？真的这样子能得没有？人家有块树米啊，那边得没得呢？对吧？然后，他的老兵用的啊，他什么比农当兵没老兵少，能得知道吗？农当兵苦啊，那老黑的就比农还苦，这样子能得知道吗？就比那个比农不敢老的黑的还彪，然后至少还是。老狼路是，接着嘛，这个发生啊，跟不能操跟边定，不能按定这样子分定，或按股前面不能那个，米连的差当边落定么？落定就那个然后路狼路就路狼跑狼路是，边定的发生啊，阿公比公是，什么时候把钱，不能管么？白不按名人靠名么？我们要开路让路的，来住民众保证安闹的，避免民众把他来路这么大来大路，把钱人民的靠到哪去？
Siapa ada benar ya di kol? Siapa? Percaya ni tung tanah Israel pol kah Arab Rum selama. Percaya ni tung tanah kah He solved the purpose of God. Percaya ni tung tanah kah Anung Rua Kai Amal Amal Kham Kim Lor Fellow Jika Kalian Jum Jemala Until the end of the world sees it on the world record. Lain jemaah dalam world record Reham Nuna Rupa Kantelo Kas Jereka Upok Di Semua Kan Penang Kasih itu satu nan mana nan maka zau kasih di dalam rumah ini santa lo zat suar zat santa lo zau masih yang belum di rumah ini saya percaya itu tentang anak anak nomor satu lagi lah world record di sini. Amen. Ada orang yang nan mata nan mata nan mata lain siang lo di American Post siang lo di lain rumah siang lo di kah aku bini solo percaya ini barba sama nan nomor saya percaya mai nan mana bawa lain rumah ini tang bintang nan mana bawa nan mata percaya ini semua orang kah nomor ini mana itu bini si atau nak kan saya bawa percaya ini kau dia. Percaya ini kau juga. Kan mai bawa nak kan sih. Ia macam najuan kan mak kan sih ada job description nanti. Najuan ini impact terus lo. Kita nak ada ini cumi cumi nak kau ini sih. Lam nak pin najuan ini sih. Lam tiang tu najuan ini sih. Najuan ini sih ada sen. Nah, kita ada sebagian. Siang nak kau ini cumi nak cium. Nah, ibu suruh nak najuan ini nak kau pun sih. Siang siang nak kau ini sih. Macam mana nak kau ting, nak kau tay, kau kelo, kau suruh cium. Percaya ni kau dia, kan zat dan vision di dalam, munafik, yang nak di dalam, vision ini sejauh sebenarnya. Kamas dia, bawa apa semua percaya ni kau bila kan zat sudah, dia macam sih dia. An mana mah, an mau nak, an mana percaya kau lah, relationship kamas dia. Aisyah yang percaya, aku dia sih yang di, tema. Isaiah percaya nak buka, percaya tentang Tuhan Allah. I am a sinful, I am unclean lips on this Roma. Percaya lagi mo? Isaiah buruk semua. I am unclean lips and I live among unclean lips. Murah bot lo ni laka. Kenapa murah bot lo ni kerana murah bot lo asyik murah lo ni laka kerana mesti. Amal sebiji percaya tentang Tuhan, nama lo percaya kalau cuci. Dan pasal tu komuniti tu charge member tu so, nama lo percaya kalau cuci. Number one, nama sinful nature, nama mian ni siapa bersuara percaya siapa percaya mesti dah mudi lah. I am a sinful man. Pilih orang yang ni, boleh pa? Beri mi suara kasi iklan seno. I am a sinful man. Boleh pa iklan seno? Paul yang percaya ni tong tiga, Allah yang percaya ni tong lomin. Ia nak lama hands dalam zomi, orang tak dua si, sesuatu tu si. Ini dia percaya ni musuh dia. I am among the, I am the chief sinner. His soul dan his soul being the sin. I'm the chief sinner. Nama percaya nama mutiara. Zau jauh kering. Oh, bismillah dikasih. Kenan mai suara nak bila suara tunggu suara kita. Percaya nama mutiara. Jadi percaya nama mutiara kalau tu bocun. An mai chana kan murim murim bilang mau mau siapa yang teri. Jadi sudah nan makan. Bilang ini mau nak kan murim murim lain selain nama percaya kelang selalu tidak. Bilang selain itu kubi cemana nak suara bilang mau lagi. Semasa kan mas mau percaya kan mau mas begitu, kan mana nak? Percaya ni lebih, kalau percaya tu tu nak, tu sangatlah kan sebrero. Okay, maklumlah lebih. Belum ni percaya, percaya lebih, amal fakin sebi, zafar orang dah main pers. Jangan malam, pampi tu nak saya kalau nak ni bintang. Siapa ni umur? Umur, malam percaya mau lebih umur, umur. Percaya ni tu misu, kan mana mas ni, kan nak percaya ni lebih kan mas. Jadi percaya ni dia kau tiga, minum nak ken. Abraham tak kau tiga, anu nak ken mah? Siang siang sih ken Abraham tak percaya nak kau tiga. Siang ni ken. Amerika siang si. Abraham ni Abraham mah, cang silo mah. Jadi siang ni ken. Hah? Nanti Paul kah, lalu Paul. Siang cek percaya ni siang Abraham ni nak jual sih kami. Amerika cek tu tak? Ya. Abi yang nak cek selama tu tak?
aku nggak tahu kan celon. Aku bar ramai sih, tur boleh sih, kena kena ramah fitur. Acheng dia kan gua, oh, acheng acheng. Jadi kan, acheng minum aku tiga, intent kan minum aku acheng. Jadi tur dia aku tiga kena acheng mo, acheng. Lebih biar nak kah isi kah, mama kah acheng fah dia kripa acheng dulu. Jadi lain tu kan apa acheng alat acheng. Kalau cerau cium nasuan najoi, nanun naka lecuk tisar lah, nama juna nunoloi, percaya tu darah nunting percaya alat tenas. Kanun naka ten, tuan tu tu sunai, kan mah generation, nan mah kemalasan, family generation dia melaka, tu nulama nan fat, tu la nan kuda papol, kan bukan pal, lahir siang kan kan sih kasihan, tu nulama percaya zutup pol, zut abur bi kali percaya di inten juga sih. Tuan kan mah umnak tiba lecuk nunting dia, kan di lahir pol kadu la siang kan suatu kan naik kasihan. Because it's just later on, but you need to feel daily, chosen people and holy people, special people, can see, amen? Amen? So, when you change your children, people, when you later on, public, baby, positive, mean out that thing, you need to see no more? No, no, when you choose people, when you change your children, when you not intend, can you do the same thing, see? So, then family generation, the car, Abraham, Ubat, dia salah tu bilang dia nak si. Semasa Abraham dia si faham apa tu percaya ke tu. Semua nama pasi nak. Nen makan, dia faham tu. Semua nama itu lepasan. Amen. Nen faham dia mau macam apa? Percaya dia kau sok pergi. Faham dia sekarang ni. Nen bukan pasang lah ya. Nen bukan pasang lah. Cuma tu sudah siapa makan kan? Kan ni kan kena kita lekut bumi Adam sumpah tu. Ipun je lekje kan si. Amen. Jom hidup dalam lekut nak. Nada tegur dulu. Lain ni bol dia nak, tapi tina tu zoom zoom tina dia lo, anti lo pun zoom zoom tu. Jadi kan awal kan macam awal tu, tuin kan awal tu tu mungkin kan salah. Lain, kan si ni, kan si nak tu siang malam si percaya ni perlu ni kan si nak buat, tu mesti percaya ni ada je si ni kan. Kan cuma cuma, lain ni nanti cewa. Lain ni cuma si dia si nanti tak cewa. 这样子，那你就破了，那就破。这样子，来密这样子。来密，你们就这样子是 sentence 把个单词来密这样子单词给，把个单词。来密这样子是。Rather than say。Rather than say，okay， next 这样子，那不，是这样的。 Lain ni tu, nama grup lain tu pol. Lain ni tensi ni tensi yang si nanti kawal langkau. Bisa. Ya. Bisa dia. Bisa dia. Okay, next. Tapi nak apa kesian dia kan tu mula putar muntah salah sup dia salah sup terjadi lah tu. Salah sup real bisa mai tu semua. Ada tu tu sup kan dia tu sup sup tu. Mere na putar muntah real berdeh sup. 三角跟浪子，明白吗？那你在这样弄，那弄我三角。那来密的地方，这样先退休。你发生在那些第三家，就在那些人退休。来密地方，这些是那么差吗？老板，都对的。什么都，对，然后的，什么都，就是来密地方，这些什么？北方，北方是。我跟他们。对。我跟他们。 哎，马来尼，这拉比跟谁的啊？他发生在跟谁的边？他就不会那个当地的，然后地方等退休了哦。哎，对哦，这他的波摩嘛，现在的是对拉丁文，南马苏是跟马苏不签署，不签英签跟做出签署啊，跟你出生出这里，搞这里不签跟不签发的一个事，哎，这南马苏就是努比林维斯。 跟那别跟那名人是为了这样的心里面，到今天跟那么跟到人的这样心里面要怎么样？就你那跟买a real life啊，跟那农民的事，跟 family啊，跟 family chosen people chosen family， 那种发展农民的事，怎么做？a real believer true believer， 怎么做的？大家知道，跟 family 那种发展，农民农民的，老早就比较跟你身上的事。 Kalau nak kira, kalau dia kau minum bab servant, minum tu tu, tu nak kira lori minum kau minum apa sih? Pun saya tu kan sih ngot, slowly. Kalau makan minum tua satu, minum minum nak rep satu, lain tu pun pinggan sahulah. Siapa nak kau
buaya yang akan lari ke sana, remuk orang nak kacau semua. Perasaan saya akan semasa perakan tak semacam kalian. Ya di Paul dia akan sebut, I can do all things through Christ. It's so great. If they just do something, just mau makan dua kali. Jadi perakan sih di tanah yang dengan siapa? Kena dalam kita luar dengan dengan senonoh. Percaya cerita in kau nak sekarang kau nak kaji, cuma sedut giling nasi. Namai nenek mana sekejur? Kan maru hidup itu kan live testimony, a living testimony kan sejul. Kan naik ke mending silau, atau dia tu kan sim mending silau. Kan main lunak, kan real life, kan naik practice kan susah lun giling, kan main lunak lun giling kan. Jadi orang mana nak kerja, stok nak kerja, naik ni kasih ini sakit nak kerja. Oh, ada macam ni juga ni kasih, nak tuan ni siapa dia, nak tuan ni kerja dia, company ya. Ning sang sedi tong le ke chiang la wa chi mi ke nei lo tin. La ni pa chen fa li pa chen shil je ni chi. Company pa tin na zo na lo pe ge su le ai ma su su. Amen. Fa la po ta ma ko la du lo a lo du lo tin su su. Ta ma ko fa la po la du lo a lo du lo tin su su. Pa chen shil je ni de na yu pi ta ta chi mi chi si. Ngai zhe. Jie lo de pa chen shil je ni pa ka chi pa chen rao un bi mi de pa ka chi. A lu na ku a ka li ka su wa si. A na zo na company ka su wa si. Joseph kan salah tak lain pun kan, awak nak pergi for intern kerja sih, nanti mo, eh cuma orang injin berapa kentiga, ama pakai Hebrew pakai berapa, injin berapa pun tiga, lengan rob, mang pangsa ahad kerja, kalau nak barrel kita pergi pakai kerja sih, nampak dia yang berapa, kalau lain ni kasih dia, eh cina ada ni lah training sebelum ni kerja, pakai fadil sih, cuma sekarang ada kan program kerja sih, slow, kalau real life kan sih nak kerja sih, eh? Mani, kemudian ada kelo, macam fadil sudah uang. Dia pun dia yang dia pengen kerja sudah orang semua. Cuma jadi alat kan yang kiri. Kan ini susah, kan sih nam, kan tuan tu, kan family generation, kan ibu kan tuan tu, lelaki kan dua orang kan kerja. Kan ada choose and pasal pilih jadi kan sih. Atau jadi alat kan yang kita ni tak choose. Cuma dia yang tinggal tuan ini sudah. Kan susah mah, dia lah kat kan yang kiri mah. Pasangan mana yang macam ni? Hei, jom ini zaman kita. Lain lagi, kan? Family juga, family generation kan? Kita kan family, kan? Lu bapa ni, kan? Awak lagi yang suami ni, ni faham tak sih? Jadi, kita generation ni yang suku, yang father, yang macam ni, kan? Susah. Nanti kerjaya nanti family boleh nak tapi nanti di susah nul pas contoh. Kan di pun thali kan nanti kan kau pernah thali tu dah kan nanti slow. Boleh tu nulam juga tu kau nak alam ni kami percaya father tu jadi di susah kami dengan sebab dia pun kumpi teng terpuluh investasi. Kan di pun tuan tu buat tu investasi mah. Kan mana nak kan atau percaya ni boleh mana nak di percaya tu tak curah sok sok ni. Kita terlalu lama. Kan kamu. Amerika orang kan zodin selain itu lah. Siapa susah kan boleh ni? Jauh kan mahin. Cuma kahkan orang ada itu, engkau sila itu ni, cinta itu, cinta buku engkau sih dimi. Kan robot loh dia. Boleh tak bisu ini susah kan? Dulu lepada, alu tu makan ada, makan ada, makan boleh jauh kita waktu setahun. Kalau yang sih kan fair, kalau kan fair, kalau kan fair. Jelas ini, boleh tak jelas ini. Kau kan semua ni. Ah, siapa kau siapa? Super Bowl kan zodin, boys kan zodin. Kan jungi modal kemok ka, kan nuin, kan nupin, kerja tahu. Kan pak itu sih di dalam bilang mau kafe nanti. Kan dia go sih tahu kan. Texas Dallas, kan dia go sih tahu. Kemok he, asal kemok he, isim sal kan pak itu sih dia di dalam. Kan dia go sih tahu. Kemok naik pakai lagi kan mau kau sih, kan apa sendiri kan sih nanti ngomong. Kerap tehina kadik lom. Kerap kir salah top ten kan kau senai bukan lelak ketik jual lagi kan cem. Lebih besar tak kan kan tu boleh kan era tu pan lom lebih rosak. Cuma kan boleh jadi nusia tu. Baik tu nural kan dek kan sah dek kan dah wujud. Di mana muncul kan dah wujud. Siapa kita cuma ina soal cuma ina the world principle. Tuh lawan kan kaya dia. Amerika rasmi asyik tu. Amerika orang orang din tu izin orang percaya itu mungkin orang orang tersuap pek istilah percaya tu orang asing ni sekarang sekarang garanti kan?
然后印度 constitution 在多里啊，这样子说 ，all men are created equal， 过程是这样子 ，created to be handled constitution 它 handled 是这样子 ，all men are evolved equal， 所以是跟着的，按照 constitution 那样做成的标准，这样子，所以是跟着正义的，所以是跟着正义，跟哪跟没有都有的，都有的是证明了嘛，跟正义。啊，那倒是说的过来，那倒是没东西跟争，跟争就了，别跟争了。你不如先过来，再来，你过来跟看我比，我输了。所以现在多少争了，争那条路就啊，那多少那跟你跟他跟他都得了，别跟争是对的。我比真能读。这是神在你基督里 plan 是，神在你 boom 那边是。第二个是你来你的，我那看到他的那个手表了。啊 ，scientist 或者 biologist， scientist 的 come up 跟你聊哪里 ？evolution theory 的 long scientific 的 zoom 开了，肯定 long 一些。啊 ，carbon dating 的地区 ，carbon 建造的，地理上属于超工地区，安造的啦 ，carbon 的，也就很多目标那些工匠打理的 ，scientific 跟多的地，这样的 proof 开了一些。按照 zoom 那慢慢 assumption， 安住慢一些 ，evolution theory 可以，肯定就不同。对啊，咱讲啊 ，evolution theory 那是的。第一部分 biblical concept 们啊啊跟 little me 啊啥的 ，Bible scientific approval 多铁路一些 ，and zoom 那边，就是 14 million years ago 过去突破面积，对不对 ？and 罗那 and zoom 那 and so on 多 scientific evidence 这样很多一些，这边我就是这样的 ，American 啊就是说 American president 们 gay marriage 现在老公走出来 ，OK， 你们 popularity。能否跟阿汤配上 ？Anything is okay。Bible 是这样子，撒旦的恐怖那波是说那这样东西。啊，努力把说那个，努力把说那个安达达的 ，wrong 不可说这样的。努力安吉那个安达达，你把你把吉那，努到努力把安说那个，把钱安把血那肯定肯达达的这些。那来不及看书看农民就努力把说那肯定，让沙头说那过老。就是龙啊 ，Bible 100% of provision forms， 那都龙。American 大陆来就那收费的难度可是嘞，那 Bible 不轻松就关键很难保证。就是哎 ，this Caucasian 国家就会安全哦，不跟普遍台湾比上 K 不可能的。这 K 里面 Bible 是那都龙没有过的，我只要你们按照这个 Bible 都龙就行，就是跟 Bible 是不跟行。那是这样子的 ，clear cut 跟那里面是。The Presbyterian 在那看可就安广，是吧 ？Presbyterian Reform Presbyterian 那边，阿文斯那个 Presbyterian 安跟贵纳斯，那里是独步了。那不是干嘛这样搞 ？For habitation 的 ，living together 的咪搞的，把钱就拢啊拢拢。哎，侬懵了，我昨天都跟 support 了个铁路 ，Bible 是嘛？你把你并不是内容啊，是现实。他得他怎么内容不能老了，我们家现实。是吧 ？Scientifically 安住的个，现实的嘞 ，America 那边。对 scientific research 对，那阿米拉波勒多不是，可能加大点跟 zero 等于，这里个repeat 跟你要偏哪点？啊，我们讲买菜呢要过去 real deal， 安全的数 ，Adamson Morris， 啊 Adamson 是安全的数 ，10% 就问 long lasting relationship 就问你对了，就我们讲买菜等于 Bible 跟阿克罗罗斯，你哪里把你把，跟你要跟谁？差点 arrangement 不弄，差点变了，他怎么跟你要跟谁？哎没？你那讲啦，那讲听不出咪 ？American 讲是样 ，American 单跟侬咯，跟你把天的单跟侬，把天的 our peace 来侬咪不是？跟买来就啦，就是个心态上是样子。啊，来就不变，跟买跟 lifestyle 跟侬单全部的，来就啦 ，A 跟 C 来，啊，到底侬变成 leader 跟 C， 那嘛这些要么的弱了没？天哪，把天的没啥别的，顶那飞那，把天出边安定咪个，来就跟侬那个 zero tool， 那 American 把天英国那个上呢？把前途被认为跟多那个 corruption 接触跟他当 American 嘛，接触 corruption 当咪 ，President Obama 跟别人多来啊 ，CEO 不肯定 government 嘞 ，White House blue collar job 那装就不肯定，所以，还有 CEO 比 15 minutes 阿老咪嘞 ，White House 装咪公开是更老咪不好的 ，unequality， 罗兰罗纳。当别人干了，所以这种 corruption 当面 ，market crash， 要不然 Wall Street market crash 是怎么回事？安不摸，安不摸给 business for financial
Hey, in the lane hey dengan di kan boom, tangkan ada di kan boom, saya dia hey dah aku ni pun macam dia ada boom, kan mau pet kan terkena. Jadi apa yang kita ambil boleh ada American, boom market aset pun ada. Boom orang nak ni lagi tu nak kan, legally nak boom orang mereka ramai tampil. Cepatlah, kalau zoom tu boleh, kalau prinsip business kan tu ada kan, business kan tu ada kan, kita kan, negasi kan tu ada kan, ada ni lawan tu, ada ni action ni memang nampin kan sih. Nah, kalau dalam lagi lah, orang macam tu. Jadi nak kan terus le, airu close le, ni ancam, kerumus ni kan ngah telur ni. Atau ni ngah tu, nape close le, bright green, nape close le, ada lawan. Cuma dengan si, kalau ramai cuma asyik ni ramai kan tu. Pun tak jauh kan ni, pun tak jauh sampai pergi. Jadi ke anda lo, tu boleh siapa boleh, jadi fear tu lo boleh miswal. Nanti lah cuma. Lama sampai nanti, kalau lelai pan. Asyama itu juga susahkan untuk lain kong jenis seru kedua lagi sepul red-red gitu kalau itu bersual seru dulu gue sepul tak soleh seru soleh selama lie is lie anything itu paling cepat ruk-ruk seru-ruk siap seru-ruk seru-ruk jadi kan dalam lain jurnal adul itu kecil bacaan kita nampi itu aling tes semua lain jurnal adul bacaan yang mending menempi adul dua kan ramai cumi sukan jual, lagi pun pola zero percent pun ram. Freedom fighter akan dikenal maka hair sukan airer. Dua orang nak istirahat pun, leadership kan jual. So nang lekai itu ni sah. Minat dia lah esemen. Nang main nak lari principle, bukan principle. Lain tu ni ane nak kali cumi rosak. Amerika ni bible anda asal zau. Kalau cumi Amerika ni, game ni presiden panah tiga ni. Amerika poli nunggal lebi pan panah ni. Kalau tuh tuh sah Amerika tuh mana nunggal dia mo. Jadi nak apa ni? Anjir pun slow, anjir yang berat pun. Tiap macam petian jam sian nak, anjung pun cumi. Amerika, cuma jangan sah dan cumi jangan pun nak. Lepas jangan sesaya, jangan pun nak kiman. Dengan dua dua nak serve pun tidak banyak tu ni. Lumput cha, petian ni, mie, petian ni, kerau sian ni, mangkai ni, mien ni, jangan pun tu cumi. Jadi tu ni apa tu saja? Nampak faham pun. Petian tu tapi anjung tu jangan pun tu. Jangan pun lepas pun kubi nak tu. Tuan ini ada tu tiap level kan lagi pasti yang di bawah asas. Pasti kalau kena jadi. Asalnya, jadi apa principle bottom line? Kan juga nak tu, amal sebagai macam kesibukan sekarang orang lain kan juga nak the foundation of leadership dia sih, ha? Jadi tuh tarak apa sih? Percaya tuh tarak selama, berapa sekarang? Percaya tuh tarak anu mungkin sih, serasa mungkin sih, anu mungkin sih, jadi tegak juga. Percaya mungkin sih orang anu mungkin sih. Jadi yang di dalam kahkan mai opening makan reading makan siang kat tuari kan apa pet lagi papa? Dua nak yang reading tu ringan selama. Bimosa tegas semua, kalau kan barat cerita lo tuat tu mana, bimosa tahu ni, cerita lo kan cerita mana tu tahu, ni cerita lo tuat tu siapa ni, na miung menta tu, kan ai bom lo tu sim lo, kan apa cerita ni tuat tu mana, apa semua pesu tu kecil bom ni, sama, ah, cuma tu kan nungsi lo cerita ni, cuma bom maksud kerja lo, boleh nak sih semua ni. Nang ma alam bom dah tu slow, nang ma parsian nak aduk tu kan, pasal nak pegas itu, kerana lo tu dah sombong dengan mata sombong, dia pun bolong slow. The bottom line lah, tu dah nak bidang kanu, sangat good, kenzaten, nang pasapan nang pasapan masih yang ketua training, nang kalau leader nang buat dia, kalau leader masih yang ketua training, dia tinggal bom training, nubu masih yang ketua training, kau pun masih yang ketua training, kanu lepas masih yang ketua training, cuma tu, tuhnya dah sesuatu, praktikal dia tinggal ni tinggal, kanu training tinggal sesuatu. 5 minute return and you must stretch out that day.